Dalam perkembangan berasingan, Anthony Lok turut mengharapkan pihak pengurusan stesen LRT Pasar Seni dapat meningkatkan tahap penggunaan fasiliti yang lebih baik. Ini memandangkan menerusi pemeriksaan mengejut yang dilakukan beliau sendiri mendapati kegagalan mesin tiket dan walkulator gagal berfungsi dengan baik. Sehubungan itu, beliau mengharapkan pemantauan berkala perlu dilakukan pihak berkaitan. Bukan satu inis yang baik, malah memalukan negara, terutamanya apabila kita sudah menyambut tahun baru, menyambut pelancong-pelancong sempena tahun melawat Malaysia. Bukan sahaja ini menyusahkan kepada rakyat kita sendiri, tetapi apabila pelancong datang lihat kepada perkhidmatan kita, ini sesuatu yang tak boleh kita terima.